Kalau Cik Yati dengar. Hai, assalamualaikum. Selamat malam. Kadar dekat store. Banyak hari dah menghilangkan diri. Dah lama dah tak buat live. So malam ni Kadar nak pamerkan stok yang available untuk jualan Hari Raya Haji. So untuk Hari Raya Haji kita dah update stok baru. So okeylah, dari atas kita ada warna hijau. Warna hijau. Warna hijau tu apa, Giant? Yelah, hijau tu panggil apa? Petronas. Okey, ada hijau Petronas, ada warna hitam, ada warna hijau ceria, ada blue blues, ada warna pink. Okey, takpe, ada just nak highlight dia stok. Okey, kita ada stok lagi dekat sini yang banyak. Okey, kepada anda yang ingin dapatkan stok yang banyak, cadar patchwork, boleh hubungi kami, PM kami dan dapatkan stok-stok yang terkini. So, lagi. Kat sini. Kat sini kita ada lagi. Lamalah dah tak bersiaran. Sangat busy. Busy ke? Okey, ni sah. Eh, yang atas tu kayak kita ada king, ada queen. Nak lalu bagi tahu ya Gila. Kejap. Kita nak post. Sakti mau cari. Okey. King size ada new design ke? Ya. Okey, Sakti you boleh type situ PM. Nanti kita akan send you link WhatsApp. Nanti you klik dekat link WhatsApp. Sigi Sidiu. Cantik, berapa harga? Okey. Cikgu Siti. Oh, ingatkan nama Chinese name tadi. Rupanya Siti. Okey, Cikgu Siti. Okey, harga RM130 termasuk kos Semenanjung Malaysia. Okey, harga Hirharaza. Harga RM130, saiz queen. Okey, untuk Sakti, harga king RM170. Untuk Sakti, lagi Cikgu Siti dan Hirharaza. Kalau PM tak keluar Sepatutnya kalau tak PM ada robot jawab. Mana robot? Tolong jawab boleh? Tolong. Sekejap, Kak Aida panggil Kak Aida punya team untuk bagi link WhatsApp. Boleh dapat tak? Okay, model tak ada tapi boleh tolong WhatsApp. Jangan kat ada type number link WhatsApp. Link. Sebab ibu punya sudah sampai. Kak Aida punya apa dah pergi? Kak Aida punya robot dah datang. Okey, dia dah jawab untuk Sakti Subramaniam dan juga Hirharaza. Kepada yang Cikgu Siti type PM. Dekat situ Kak Aida punya robot akan bagi link WhatsApp. You klik kat sana, nanti team kami akan send kepada anda design-design yang terkini. Boleh? Okey, harga RM130. Okey, anda berada di Nur Aqilah Collection, kedai online Kak Aida. Nur Aqilah Collection sebenarnya. Okey, lagi siapa lagi? Okey, nanti jangan lupa klik link WhatsApp eh. Okey, kita ada banyak tau. Sekejap, Kak Aida tadi tengah pasang lampu. Okey, jom kita pergi store kita yang kedua. Kita ada lagi satu store. Store memang store lah. So, kat dalam sana.
betul-betul sakti. Dalam ni ada kita punya king. Dalam king kan? Yang ni saiz king. Mari saya tayang sikit. Tunjuk-tunjuk sikit. Gelap sikit dalam store. So yang ni cantik king. Yang ni pun cantik king. Yang ni pun cantik. Hujung tu pun cantik. Senang je. Cantik-cantik. Ya cantik. Terima kasih. Yang ni Kak Aida ada post gambar. Customer kasih gambar testimoni. Scroll dekat kita punya Facebook. You akan nampak di yang dah bentang. Yang dah bentang. Yang katalog ada. Kita tak ke mana ni. Okay. So yang ni kita yang atas tu king. King, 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 king. So ada lagi komen-komen. Kalau ada yang komen best sikit. Cikgu Siti dah kontak DM. Okay, sebentar lagi Kak Aida punya team akan hantar link WhatsApp. Dekat link WhatsApp tu sila klik dan anda akan dibawa ke WhatsApp. WhatsApp tu akan kita punya team lah. Team yang orang akan ada team kepada yang baru je datang, yang baru je visit kita punya live malam ni, kita punya harga RM130 kalau untuk size queen. Kalau size king RM170. Okey, harga yang Kak Aida inform tu harga termasuk pos semenanjung Malaysia. Okey, Siti dah dapat ya. Kak Aida nampak like kat situ. Terima kasih. Siapa lagi yang like? Sakti pun dah like. So maknanya you dapat. Hi, okey. Siti masuk dekat Kak Aida punya messenger. Boleh PM design-design queen. Okey, boleh. Dia pergi mana? Kila tolong tengok link tu ke mana. Nombor Kila ke nombor siapa? Yang bukan Kila punya ke? Busy je semua. Ramai ke PM? Memang tak ada pin. Dekat tu kan ada. Sekejap, bucik. Nombor 011. Kenapa? Kena pin? So macam mana nak jadikan dia biru? Alamak, hilang. Dah ada pin. So kalau dah pin, dia jadi tak? Aduh, sayang sekali. Okeylah, Kak Aida buatkan lagi satu yang boleh pin. Dia punya link tu tak jadi biru. www.whatsapp.my/ ada bagi satu lagi number yang ada nak pin. Okey, tolong check ada tak ada pin dah number baru. Tahu boleh link tak? Okey, kepada yang baru je datang, kita ada dekat dalam store store Cadar Patchwork. Okey, Cikgu Siti kadang nampak you dah ada message tapi kadang tak boleh reply dekat sini. Lagi Kak Aida akan cuba reply sebab Kak Aida masih lagi on air lagi. Nak tanya link WhatsApp tu you all boleh klik tak? Boleh tak klik link WhatsApp? Kita pun rasa macam dia bagi link tu tapi tak berfungsi pula nampaknya. Tak apa, kita akan hubungi anda semula.
antara di Messenger ataupun tengok macam mana. Kalau yang klik link WhatsApp tu, harap-harap masuk WhatsApp. Apa dia? Nombor tak boleh klik. Kita ada dua nombor tapi dua tak boleh klik. Okeylah, nanti Kak Aida akan adjustkan dia supaya boleh klik. Tak boleh klik. Okey, kepada yang baru hadir, kita jualan untuk Raya Haji dah mula. Kita dah mula stok semua dah pertama-tama dah ni. Bukan sahaja kat sini, dekat atas pun ada lagi. So, sekiranya anda nak design-design, banyak-banyak design, you boleh. Dia harga RM130. Tak tahu kenapa still tak boleh link juga. Tu dah ada. Dan kita tengah cuba bagi link WhatsApp untuk kali ketiga. Okey, RM130 hand size queen. So, tunggu nak buka. Siapa? Siti Rodia dah. Siti Rodia dekat mana? Harga ni untuk RM130 termasuk kos-kos semenanjung. Boleh eh? Dia kata boleh. Sakti Subramaniam kata boleh klik link. Okay, good. I takut tak boleh sebab kita macam I tak boleh, tak nampak, tak ada line biru tu. Oh, okay. Good. Boleh klik. So, ada tak yang dapat masuk tak? Ada tak yang WhatsApp? Okay, kita dah terima dah WhatsApp. Tim kami dua orang tengah standby untuk reply siapa-siapa yang klik link WhatsApp yang ada. So, kita memang ada, actually kita berempat lah. So, empat orang. So, Kak Aida cakap dah lagi tiga orang standby. So, kepada yang hadir selepas ini, anda boleh klik link WhatsApp untuk dapatkan design. Sekejap, Kak Aida zoom lagi sekali. Dah kosong-kosong. Tak boleh ada. Ke sini ada bahaya. Ada apa pergi tu? Warna coklat eh. Okay. Ada cermin. Okay, pukul berapa? Kak Aida akan jumpa dekat WhatsApp eh. Okay, terima kasih. Kak Aida nak reply balik kepada yang tengah dah WhatsApp kami. Okay, bye. Terima kasih.